Abang. Okay. Sakit tak kaki. Sakit tak kaki. Sial nak aku. Kuat sikit. Kuat sikit abang. Aku okey, aku tak rasa aku. Okay. Ha. Ha. Dua, satu, cakap. Happy birthday kat sini, Nyonya. Bye-bye, bye-bye. Dah nak habis dah. Bye. Joget gendut. Kemain laki aku, eh. Kemain. Selamat hari lahir pada Kasih dan Yaya. Kami dari Persatuan Monkey Monkey Malaysia mengucapkan selamat hari lahir. Three, two, one, go. Hai, selamat petang. Happy birthday kepada Kasih dan Yaya. Semoga terus bergembira sentiasa. Bye-bye. Three, two, one, go. Hai. Happy birthday to Tana.